Baru-baru ini telah berlangsungnya sidang media sempena mempromosikan filem aksi terakhir Iqman for the Finale yang telah diadakan di sebuah hotel terkemuka di Kuala Lumpur. Turut hadir dalam majlis sidang media tersebut, barisan pelakon filem Iqman for the Finale iaitu Donnie Yen, Danny Chan bersama penerbit Raymond Wong serta penulis skrip Edmund Wong. Raymond Wong, Donnie Yen, Danny Chan dan Edmund Wong juga telah berkongsi kepada rakan-rakan media tentang pengalaman dan cabaran sepanjang penggambaran filem tersebut. Di samping itu, pengurusan Lotus 5 Star juga turut bersama dalam majlis ini untuk merasmikan pelancaran Iqman for the Finale yang akan ditayangkan di pawagam seluruh negara pada 20 Disember 2019. Is it necessary to use Chinese? 去改变外国人对我们华人的偏见。这些老外无时不刻的想撵我们走。Is that it? Is this your Chinese kung fu?